Tu sebab orang perempuan tak boleh bagi dia jaga GPS. Fail. Orang lelaki biarlah dia bawa kereta sambil jaga GPS, tak apa. Okey. Dia kalau jaga macam bagus-bagus, macam good-good kan. Okey bang, depan lagi, depan, depan, depan. Depan, depan, belum lagi ni. Okey, dua-dua simpang. Ya Allah, bang, simpang di situ. Nah, tu masalah itu tak tahu. Tu tak ada. Itu yang lelaki tu cenia, koreh orang sedang ni. Jauh nak U-turn ni, jauh, jauh, sabar, sabar. Iya, tu beza dia. Tu beza. Ha. Lepas tu orang lelaki, kalau contoh dia daripada KL, dia kena pergi mesyuarat Cik Putrajaya. Dia dah terbayang dah 2-3 jalan yang dia boleh ikut. Kau ikut sini ha, ikut sini. Okey, okey, okey. Eh, tapi jalan tu jam weh. Ya kenapa pula? Hari ni kan ada perayaan ni. Oh, ya Allah. Habis jalan mana? Jalan ni boleh ikut tak? Boleh jalan tu. Cuma jalan tu sempit sikit lagi pun dia buat construction. Oh, habis tu. Jalan mana? Kau ikut jalan ni. Boleh siap boleh ubah tu ikut jalan ni. Jalan tu boleh eh? Okey, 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 okey. Itu lelaki. Orang perempuan kalau dia dah tahu satu jalan tu kan, janganlah kau ubah jalan lain. Kau ikut jalan ni dekat, biarlah dia jauh. Itulah jalan aku ikut. Biarlah dia pusing 3 kali pun. Dia dah biasa je pusing 3 kali. Itulah jalan dia ikut. Dan orang perempuan dengan orang lelaki, perbezaan inilah yang menjadikan rumah tangga kita bahagia. Yo. Lelaki romantik. Itu sebabnya syukur dengan apa kita ada. Kita jangan keringat. Rumah tangga ni 3 perkara kita keringat. Pertama, kita takkan kenal pasangan kita melainkan setelah kita kahwin dengan dia. Satu. Dulu yang kita tahu pasal dia sebelum kahwin tu Fata Morgana aja sifatnya. Tidak berpijak di bumi yang nyata. Sebelum kahwin memanglah. You suka minum air apa? I suka minum air orange. Ya Allah, sama. You suka makan apa? I suka yang pedas-pedas yang ni. Ya Allah, kita ditakdirkan bersama ke apa ni? I pun suka yang pedas walaupun dia buasih semelit semua ada tau. You suka color apa? I suka color pink. Ya Allah, sama. Apa halak jantan pun suka pink ni kan. Tapi sebab dia nak menyamakan diri dia tu kan, sebelum kahwin bukan main lagi, kaulah kunci cintaku di dalam hatimu, ramlah ram, kaulah segalanya, rut sahanaya, kau sumber ilhamku, manbai, meletakkan kasih setinggi-tinggi kasih di puncak kasih Zainazin, menaruh harapan Zaitun Sameon, mata syurga, hidung syurga, mulut syurga, pada syurga di wajahmu Nesh. Akhirnya ambil keputusan, kaulah kekasih awal dan akhir Jamal Abdillah. Bila dah kahwin baru tahu kontut kawan tu busuk ke tidak. Dulu nak kontut masuk dalam bilik air, bila dah kahwin kontut bersepah. Siap panggil. Mesni, mesni. Kau dengar tak? Tak dengar. Sekarang kau dengar. Kau hajar betul. Yang perempuan pun sama. Sambil buat dulang lalu depan suami. Maaf. Sorry. La ilaha illallah. Mulalah dia luka dilukai Shima. Luka dilukai Shima. Keliru. Ajai dan Nurul. Kasih yang disangkakan sampai ke penghujung nyawa. Era Fazira. Rupa-rupanya sekadar di pinggiran Francisca Peters. Di persimpangan dilema Nora. Akhirnya. Rajo Rahman. Kalau rela ku pujuk spider, tak apa. Ambil keputusan pergi tak kembali Robbani. Sebelum pergi sempat dia hi hi bye bye Hazlin. Kan, tapi bila dah berpisah baru dia teringat. Dulu suami aku marah-marah pun bawa duit belanja. Marah-marah bawa balik lauk. Terasa kehilangan dia. Suami pula terbayang dulu marah-marah pun dia buat air kopi untuk aku. Dulu mama marah dia gosokkan baju aku. Gosok baju seluar. Suar dalam pun gosok. Tah mano Said pun tak tahu. Yang suami pula tak sabar. Cepatlah sikit. Pakai paling panas sekali. Ambil kau. Ambil. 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 Dia sarung suar dalam tu langsung manung. Apa hal bang? Panik. Dia nak cakap segan. Dia pun SMS. Aku mau pulang amok. Dia pun jawab, terserahlah padamu Era Fazira. Seandainya masih ada cinta Dayang Nur Faizah. Lalu dia pun baik balik, raikan cinta M. Nasir. Kerana sesungguhnya semua ini adalah soal hati Era Fazira. Adahlah tu. Kan? Ha, panjang tajuk lagu, tak tepuk pun tak apa. Tak tepuk pun tak apa. Ha, ada tak? Kau nak baik macam tu juga lah. Baik betul.
kapuklah sikit.